Acap kali kita mendengar banyak kes pembunuhan yang dilakukan oleh remaja di bawah umur. Kita tidak tahu di mana salahnya. Adakah mereka kurang kasih sayang ataupun mereka tersalah memilih kawan. Namun yang pasti, mereka juga tidak akan pernah terlepas daripada undang-undang negara jika mereka melakukan jenayah. Isteri seorang anggota polis ditemui mati dipercayai akibat dibunuh dengan dikelar leher dalam kejadian samun dan bunuh di Taman Tanjung Emas pada 11 Februari 2015. Dalam kejadian kira-kira 3 pagi itu, mangsa Izzah Abdullah, 52 tahun, yang juga isteri kepada seorang sarjan polis yang berkhidmat sebagai peronda lebuh raya, ditemui tertiarap dalam bilik tidur di kediamannya. Mangsa ditemui oleh anak lelakinya sendiri yang dikatakan baru pulang daripada berniaga. Menurut jiran mangsa, pada pukul 3 pagi dia mendengar jeritan anak mangsa dan kemudian keluar memeriksa sebelum anak mangsa meminta bantuan untuk menghubungi pihak berkuasa. Ketika ditanya, anak mangsa yang menangis hanya meminta jirannya memeriksa ibunya di dalam bilik dan jirannya terkejut apabila mendapati mangsa dalam keadaan tertiarap serta berdarah. Kemudian jiran terus menghubungi 999 untuk memaklumkan kejadian dan meminta bantuan kerana tidak tahu sama ada mangsa masih bernyawa atau tidak. Mayat mangsa telah dibawa ke Hospital Raja Permaisuri Baino HRPB untuk dibedah siasat. Jenazah mangsa Izzah Abdullah telah selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Tanjung Rambutan Ulu Kinta pada petang 11 Februari 2015. Tidak sampai 2 jam setelah laporan kejadian ini diterima, pihak polis berjaya menahan 4 orang remaja yang menjadi dalang pembunuhan ini. Menurut Ketua Polis Perak, Dato' Osman Saleh, pihak polis telah menemui semula 2 telefon bimbit dan 1 tabung duit syiling milik mangsa. 4 remaja ini direman selama 6 hari bermula 12 Februari 2015 sehingga 17 Februari 2015. Suspek berusia 14 hingga 19 tahun itu dibawa ke Mahkamah Majistret Jenayah 2 kira-kira 10.53 pagi untuk proses permohonan tahanan reman. Majistret Nur Melati Diana Abdul Wahab membenarkan suspek direman sehingga 17 Februari 2015 bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Kesemua suspek kemudian dibawa semula ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Ipoh untuk tindakan lanjut. Kemudian, tempoh tahanan reman 4 remaja lelaki ini disambung 6 hari lagi. Bermula Rabu 18 Februari 2015, Majistret Haslinda Irao membenarkan suspek berusia lingkungan 14 hingga 19 tahun itu direman sehingga 23 Februari bagi membantu siasatan. Peguam yang mewakili keempat-empat remaja itu, Muhammad Yazir Azad Zainuddin, berkata tempoh reman yang terdahulu tamat dan Majistret membenarkan tempoh reman disambung. Dua remaja termasuk seorang juvana didakwa di Mahkamah Majistret pada 24 Februari 2015 atas tuduhan membunuh isteri seorang anggota polis, manakala dua lagi dibebaskan tanpa syarat. Seorang tertuduh tidak dapat menahan sebak dan menitiskan air mata sebaik dia dan rakannya didakwa. Seorang juvana berusia 17 tahun merupakan pekerja sambilan pencuci kereta dan rakannya seorang penganggur A. Nagarujun sama-sama dituduh membunuh Izzah Abdullah, 52 tahun di nombor 9 laluan Tanjung 4, Taman Tanjung Emas Ulu Kinta antara jam 12.30 tengah malam hingga 2 pagi 11 Februari 2015. Kedua-dua mereka didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Malah remaja itu dikatakan dikenali mangsa sejak kecil sehingga dianggap seperti anak sendiri dan tinggal di taman perumahan sama. Tertuduh hanya mampu tunduk dan berdiam diri ketika tuduhan itu dibacakan dalam bahasa Tamil ketika prosiding berlangsung. Tiada pengakuan direkodkan daripada kedua-dua tertuduh, manakala tiada jaminan ditawarkan terhadap mereka. Majistret Nur Ashifah Rizwan menetapkan 22 April 2015 untuk kes itu disebut semula bagi mendapatkan laporan bedah siasat mangsa. Pendakwaan dilakukan oleh Timbalan Pendakwa Raya Gita Jora Singh, manakala tertuduh Juvana diwakili oleh Datuk Nara Singh, sementara Nagarujun tidak diwakili peguam. Pada 4 November 2015, Mahkamah Tinggi memerintahkan seorang remaja lelaki berusia 17 tahun yang didakwa dalam kes ini ditempatkan di Pusat Tahanan Reman Penjara Sungai Petani Kedah. Hakim Datuk Cik Muhammad Ruzima Ghazali membuat keputusan itu selepas membenarkan permohonan Timbalan Pendakwa Raya Aris Ong Jeffrey Ong setelah mendapati tertuduh melarikan diri dari Pusat Akhlak Silibin pada 28 Oktober 2015.
Dalam penghakimannya, Cik Muhammad Ruzima berkata, mahkamah mengambil kira fakta bahawa pertuduhan yang dihadapi remaja itu adalah serius dan tertuduh mempunyai rekod melarikan diri dari asrama pusat akhlak berkenaan. Bagaimanapun, beliau meminta pendakwaan memastikan tertuduh tidak dikurung bersama-sama pesalah dewasa dan penjara Sungai Petani mempunyai kemudahan untuk pesalah juvana. Terdahulu, Peguam Muhammad Yazir Azad Zainuddin meminta mahkamah memberi peluang kedua kepada tertuduh untuk terus ditempatkan di asrama pusat akhlak Silibin. Beliau berkata tertuduh melarikan diri selepas tidak tahan dibuli dan tertekan akibat dipukul ketika berada di asrama pusat akhlak berkenaan. Bagaimanapun, katanya tertuduh menyerah diri di Balai Polis Tanjung Rambutan pada 31 Oktober 2015. Sementara itu, Haris Ong berkata peluang kedua tidak wajar diberikan kepada tertuduh bagi mengelak kejadian melarikan diri berulang dan remaja berkenaan akan lebih selamat jika ditempatkan di penjara Sungai Petani. Beliau berkata pada kebiasaannya, tahanan bawah umur hanya akan ditempatkan di pusat akhlak Silibin jika terdapat keadaan istimewa seperti akan menduduki peperiksaan dan sebagainya. Polis tidak menafikan motif pembunuhan adalah samun dan bunuh. Mengikut keterangan saksi, mangsa amat mengenali kesemua tertuduh kerana pernah diupah untuk menjaga homestay kepunyaan mangsa. Malangnya, tertuduh telah diberhentikan kerja kerana telah didapati mencuri barangan mangsa. Pada hari kejadian, dikatakan kesemua tertuduh telah memecah masuk ke dalam rumah mangsa untuk merompak menggunakan sebatang kayu melalui pintu belakang. Tetapi kehadiran tertuduh disedari mangsa. Tanpa berfikir panjang, tertuduh disyaki menerkam mangsa lalu menggelar mangsa menggunakan sebilah pisau yang diperolehi dari rumah mangsa. Siapa yang menggelar leher mangsa tidak dinyatakan secara terperinci. Berdasarkan postmortem oleh pihak hospital, menunjukkan mangsa meninggal dunia akibat pendarahan yang banyak. Pada 27 September 2018, setelah 3 tahun kes ini di dalam perbicaraan, akhirnya seorang tertuduh dihukum gantung sampai mati. Manakala rakannya yang juga juvana ketika kejadian dijatuhi hukuman penjara seumur hidup sehingga diberi pengampunan oleh Yang di-Pertuan Agong. Mahkamah Tinggi telah menjatuhkan hukuman tersebut selepas didapati tertuduh bersalah di dalam kes pembunuhan ini. Pesuruhjaya Kehakiman Asmadi Husin menjatuhkan hukuman itu terhadap A. Nagarujun, 22 tahun dan rakannya berusia 20 tahun selepas mendapati pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Kedua-dua didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Asmadi sebelum menjatuhi hukuman itu berkata, mahkamah mendapati melalui keterangan saksi digabungkan menjurus kepada satu kesimpulan bahawa kedua-dua tertuduh melakukan pembunuhan ke atas mangsa. Katanya mahkamah dengan itu mendapati kedua-dua tertuduh gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan dan disabitkan dengan kesalahan. Tertuduh pertama juvana ketika kejadian berusia 16 tahun lebih, mahkamah tidak boleh menjatuhkan hukuman mati dan dengan ini mahkamah memerintahkan tertuduh ditahan di penjara sehingga mendapat pengampunan pemerintah negeri. Sementara bagi tertuduh kedua Nagarujun, mahkamah menjatuhkan hukuman gantung sampai mati. Pendakwaan dijalankan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Azrul Faiz manakala Nagarujun diwakili Peguam Datuk Narasing dan tertuduh berusia 20 tahun diwakili Ranjit Singh. Sementara itu, anak tunggal mangsa Zulfadi Salahuddin yang hadir ke mahkamah bagi mendengar keputusan kes itu berpuas hati dengan keputusan dibuat mahkamah. Dia berpuas hati dan berterima kasih kepada semua yang mendoakan keputusan setimpal dengan perbuatan terhadap ibunya. Mereka sekeluarga trauma dengan kejadian itu dan tidak lagi tinggal di rumah berkenaan kerana banyak kenangan bersama arwah ibunya. Kesimpulannya, pembunuhan seperti ini tidak wajar terjadi. Ibu bapa harus mainkan peranan, mendidik dan memerhatikan gerak-geri anak-anak supaya tidak terlibat dengan jenayah seperti ini. Anak-anak di bawah umur mesti dipantau dan diberikan pendidikan. Jangan lepaskan tanggungjawab anda, tidak kiralah anda berketurunan apa sekalipun. Kita mendoakan supaya Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni segala dosa-dosa Allahyarhamah Izzah Abdullah dan menempatkannya dalam kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.